Surau pun ada kat sini. Maharani. Yang first tadi Maharaja, Maharani, lepas tu ni Maharaja. Ni pun Maharaja. Ni pun Maharaja. So, waiting area dia pun banyak. Boleh duduk. Oh, ni bilik biasa dia. Putera. Ni bilik putera. So boleh buka kan. Kalau tekan vokal ni keluar dia punya ni. Dia punya suara. Tekan digital tak ada suara dia. Silent.